Terima kasih kepada rakan-rakan media. Terima kasih yang banyak. Community Madani. Malaysia Madani membawa maksud tunjang kemakmuran dan kemajuan negara melalui dukungan 6 nilai teras utama. Manakala jiwa merdeka menzahirkan kebebasan rakyat dari sebarang elemen negatif dalam menginterpretasikan semangat patriotik melalui aspek pemikiran, integrasi sosial dan ekonomi. Seterusnya, membentuk kesatuan rakyat yang kukuh, harmoni dan progresif. Sempena pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang, pagi tadi telah berlangsung pemukiman Komuniti Madani disertai lebih 2,000 peserta. Kawan-kawan kita dalam Komuniti Madani merupakan mereka dari kalangan akar umbi. Kepada semua rakan-rakan dalam Komuniti Madani, terus kumpulkan isu-isu yang dihadapi oleh rakyat selaras dengan titah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Komuniti Madani adalah badan sukarela yang ahlinya terdiri dari masyarakat pelbagai kaum dan latar belakang dan ditadbir urus oleh Jabatan Penderangan bagi membantu menggerakkan komunikasi kerajaan dengan lebih berkesan. Tuan-tuan puan-puan dalam Komuniti Madani memainkan peranan yang besar untuk membantu seluruh jentera kerajaan menyampaikan maklumat sahih dan tepat kepada masyarakat di lapangan. Janganlah mudah terpedaya dengan maklumat palsu yang digembar-gemburkan pihak tidak bertanggungjawab semata-mata demi kepentingan politik ataupun demi clickbait. Bahayanya sesuatu berita palsu itu kerana ianya boleh merosakkan imej negara, meruntuhkan keharmonian dan perpaduan kaum yang sudah sekian lama terjalin serta memberi ancaman kepada kemerdekaan negara.